Who? Mugin. Yeah. Mana lah bodoh. Rock and load. Tunggu belum tak? Atas. Kanan. Oi, kau buka ni. One deal. Okay dah. Mission accomplished. Ai, apa? Lak. Take no prisoners. Fire in the hole! Ada, ada. Satu kat lobby kanan. Oh, kat luar. Mission accomplished. Operation is a go. Gas out. Headshot. Double kill. Viste, viste, viste. Mission accomplished. Mission accomplished. Rock and load. Ayah, sini. Di tengah.
option. Good boy. Oh no. Mission accomplished. Sayap kanan. Fire in the hole. Gas out. Mission accomplished. Yang tiga. Lah tak pedih lagi benda. Mission failed. Operation is a go. Eh, satu mesti depan. Depan apa? Headshot. Tangga situ. Blend, blend, blend. Kat bis semua stay. Tengok cik, tengok cik. A bomb has been planted. Team victorious.